Dalam pada itu, acara rasmi pertama Perdana Menteri di Republik ini dengan diberi sambutan negara oleh Kerajaan Singapura di Istana. Beliau turut memeriksa barisan kawalan kehormat pasukan keselamatan diiringi Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong. Sebaik sahaja selesai sambutan rasmi, Tun Dr. Mahathir telah mengadakan kunjungan hormat ke atas Presiden Halimah Yaakob. Seterusnya, beliau mengadakan pertemuan dua hala dengan Lee Hsien Loong.